Okey, Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat tutorial berkaitan dengan animation features dalam MIT App Inventor. Jadi tanpa buang masa, mari kita start our new project. Untuk kita buat satu lagi tutorial yang kita namakan sebagai bouncing ball. Okey. So kita pergi kepada project, start new project dan namakan project baru kita ni sebagai bouncing ball. Okay, dan klik OK. Okay, simple je tutorial ni. First kali kita terus pergi kepada palette bahagian drawing dan animation. Okay, ada dua features yang kita perlu drag and drop ke screen, iaitu ball dan juga canvas. Cumanya untuk kegunaan canvas ni, kita kena pastikan screen kita antik kepada feature scrollable. Okay, kadang-kadang dekat kamu punya interface bahagian ini, scrollable ni dia tick please untick ataupun uncheck. Okay, so uncheck untuk pastikan kita punya canvas ni berfungsi dengan betul lah. Okay, so kita drag and drop canvas. Okay, change the width and height to fill parent. Okay, punya width pun fill parent. Okay, ini untuk memastikan kawasan inilah di mana bola tersebut akan bounce. Okay, bila kita flickkan dia, bila kita flick bola tersebut akan melantun di kawasan screen canvas ini. Okay, jadi canvas dah ada, bola belum ada. Kita kena drag and drop bola pula di atas canvas. Okay, jadi kita besarkan sikit bola supaya kita nampak dan jari kita tu nanti boleh flick bola tersebut pada screen. So set the radius to 10. Ubah dekat bahagian sini Okay. Okay, nampak kan dah besar sedikit. So kita terus pergi kepada bahagian block. Okay. Okay, kita arahkan bola tersebut untuk flank dan juga kita arahkan setkan parameter tertentu kepada bola tersebut, set to its speed dan juga heading. Okay, so klik pada ball. Okay, so pilih ini pilih ini. When ball one flung, flung ni maksudnya fly lah. Okay. When ball one flung, kita pilih lagi balik semula kepada ball. Kita setkan speed dan juga heading of the ball. Set ball heading 1. Okay, klik pada ball balik. Set ball speed. Mana speed? Okay. Okay, alright. So, dua ni kita dah pilih. Pastikan kita pilih yang betul lah, heading dan juga speed. Alright. Okay, so speed dan heading match the fling gesture. Siapa yang akan, who make the fling gesture? Kita lah pengguna yang akan make the fling gestures. Okay, so set ball one heading to get heading. Kita hover je dekat atas heading ni akan dapat get heading. Okay, dan kita hover ke atas speed ni akan dapat get speed. Okay, that's all. Okay, so kita akan test kepada kita punya handphone. Okay, kita macam biasalah, kita pergi kepada AI Companion. Kat phone tu cari MIT AI Companion. Okay, scan QR code. Sini kena connect AI Companion. Pastikan kamu connect dengan Wi-Fi yang sama, laptop dan juga handphone. So scan QR code.
Okay, jadi kita nampak dekat skrin ni ada satu bola. Bola. Jadi bila kita flickkannya, bola tersebut, bola tu akan melantun mengikut speed dan juga arah yang kita tetapkan dengan jari kita. Tetapi kalau kamu perasan, bola tersebut dia melekat di screen di tepi-tepi screen ni, di edge of the screen. So macam mana kita nak arahkan bola tersebut supaya melantun. Bila dia sampai dekat edge, dia akan bounce back to the center of the screen. Okay, so kita setkan satu lagi parameter kepada bola tersebut. Okay, klik pada ball 1. Okay, bahagian atas ni. When ball 1 edge reach, okay, klik pada ball balik. Okay, ball bounce. Cari ball bounce. Call ball 1 bounce edge. Okay, ni tak apa ni. Okay. Tapi kita jangan tetapkan direction dia to north. Okay. Kita buang ini. Kita hover kat atas edge ni, get edge. So, kita dah arahkan bola tersebut. Apabila dia sampai saja ke edge of the screen, dia akan bounce back. Okay. So, macam biasa, kita test semula dekat handphone kita menggunakan sama ada AI Companion atau emulator ataupun USB. Okay. So, selamat mencuba semua. Terima kasih.